Video kali ini, saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat Korean Fried Chicken menggunakan Thermomix. Jom kita buat! Mula-mula search di Cookidoo, Korean Fried Chicken. Kemudian, start cooking. Masukkan bawang putih. Kemudian masukkan halia dan blend selama 3 saat, speed 5. Dah siap. Keep down guna spatula. Kemudian blend sekali lagi selama 3 saat, speed 5. Dah siap. Keep down sekali lagi guna spatula. Masukkan tepung gandum. Kemudian masukkan tepung jagung. Masukkan baking powder. Masukkan garam. Masukkan black pepper. Dan mix selama 10 saat, speed 3. Dah siap. Keep down guna spatula. Sediakan ayam yang dipotong kecil. Kemudian tuangkan tepung ke dalam bekas. Gaulkan ayam dengan tepung tadi sehingga sebati. Boleh letakkan sedikit air ya untuk tepung melekat pada ayam. Jangan lupa ya untuk prickly mixing bowl. Tutup ayam dengan plastik wrap dan perapkan seketika dalam 2 hingga 4 jam. Kemudian goreng ayam dalam minyak yang panas dengan api sederhana. Dah siap. Masukkan bawang putih, kemudian masukkan halia dan blend selama 3 saat, speed 5. Dah siap. Keep down guna spatula. Blend sekali lagi selama 3 saat, speed 5. Dah siap. Keep down guna spatula. Masukkan gula perang. Kemudian masukkan cuka. Masukkan madu. Masukkan Korean chili paste atau gochujang. Kemudian masukkan sos tomato. Masukkan kicap pekat. Masukkan minyak bijai. Kemudian mix selama 10 saat, speed 3. Dah siap. Masak seketika selama 10 minit, suhu 100, speed 1. Dah siap. Tuangkan sos ke dalam bekas. Masukkan ayam tadi ke dalam sos. Mudah kan? Taburkan biji bijai. Dan sedikit daun bawang yang dipotong. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Bye.